Mak semalam orang lain dah ambil dah. Hari ni kau tak payah datang kerja. Nak gaji kau. Simpanlah, bos. Ha? Ni mesti bos syak saya curi barang bos kan? Ha? Ada benda lain lah. Eh, kalau kau berani kau pergi report polis, kita masuk mahkamah. Boleh apa? Kau fikir aku tak nak saman kau? Sedap-sedap boleh nak tuduh orang. Tengoklah. Orang kerja jujur kena tuduh. Jujur je kena tuduh. Susah betul lah hidup ini. Eh, bos. Ha? Bos fitnah saya. Saya doakan kedai bos ni terbakar tu lah.